Bila cuci longkang? Bila cuci longkang? Tak kira masa. Tak kira masa? Tak kira masa. Rajin saya buat. Ni, mereka bayar apa, dik? Bayar tak bayar. Sukarela. Sukarela? Sukarela. Setiap hari ke? Seminggu sekali ke? Berapa? Tengok balik. Kalau rajin, kadang-kadang hari. Alhamdulillah. Kalau tak buat macam ni, kalau tak buat, kata lagi teruk. Kalau tak buat, teruk lagi? Pasal apa, abang? Banyak kan. Tak mau. Sebab tak mau. Oh, tak boleh kan minta tolong mereka ni? Tolong buang sama? Tak, bayar. Lepas tu yang keduanya, mainan. Mainan nak? Okey. Di sana. Ya? Main buang kampung ni. Oh. Macam tempat berhimpun. Oh, mainan. Tempat-tempat budak-budak berhimpun. Jadi kampung ni ikut tanah. Oh, oh, oh. Buang-buang ke mana pun. Ya, ya, ya. Ya. Sampah-sampah apa biasanya, abang? Plastik-plastik, air, plastik. Apa, kulit-kulit apa tu. Oh, oh, oh. Ni abang balik kerja pukul apa? Ya, tak kira dalam pukul 5 dan 6. Oh, oh, pukul 5 pukul 6 balik kerja. Ya. Oh, okey. Ni siapa yang duk tolong ni? Ya, dekat buat parit ni. Tak ada lagi lah. Tak ada siapa pun tolong, abang seorang-seorang je. Ada seorang tu orang tu lah yang mau kan. Ha ha ha. Masa baju tak ada lah. Oh, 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 oh. Ya, ya, ya. Abang nama apa? Nama penuh? Saya Firdaus bin Abu Bakar. Firdaus bin? Pison, Pison. Eja? P-I-S-O-N. P-I-S-O-N. Pison bin? Abu Bakar. Abu Bakar. Umur berapa, abang? Umur kurang sikit lah, nak 50. Oh, kurang sikit, nak 50. 48, 49? Kurang 5 bulan. 5 bulan? 5 bulan, 50. Oh, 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 jadi 49, 7 bulan. Lebih kurang mana? 8 bulan 5. Ha, ha. 7 bulan ni. Ya. Abang, rumah di belah mana, abang? Rumah di atas. Blok? Tingkat 4. Nombor 7. Nombor 7. Blok? Blok? Blok D, no. Kerja apa, abang? Saya sangat pandu. Pemandu jentera. Jentera apa, abang? Oh, excavator tu kah? Cari makan? Oh, beho, beho. Ah, okey. Oh. Ya, ya, ya. Oh, tak boleh marah kat depa ni? Kan. Kita lihat, kita nampak dia buang kat tu, kita pukul. Ya, ya, ya. Kalau kita nak cari-cari, tak ada. Macam mana? Tak boleh ke ajak gotong royong depa ni? Turun sekali. Oh, sekali-sekali dia turun harian, juga. Tapi hak harian ni. Oh, hak harian tu payah. Jadi tak semua je sama pasal satu atas buang kot tingkap. Oh, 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 depa buang kot tingkap yang atas tu. Buang kot tingkap atas bawah. Oh, budak-budak ke kentua ke siapa dia nak buang ni? Kalau ni kalau kata atas kubu-kubu kita dah budak-budak. Ya, yeah, ya. Yeah. Kalau plastik tak besar tu. Ya, yeah, ya. Yeah. Mesti kerja orang dewasa. Oh, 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 oh. Betul tak? Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Ha, itu ya. Longkang ni kalau kita saya tak buat, ya. Lalu buat, ya. Memang sumbat lah. Oh, dua oh. Hari tak buat sumbat. Oh, dua hari kena nah, paling kurang dia, no? Semua tau, kena berhenti tu. Kalau saya berhenti tu, ya, ya. Ha, tu kerja orang dewasa lah. Ya, ya. Jadi banyak apa semua kerja nak buang satu, ya, ya. Buang dia tuang. Rumah mereka ni ada tong sampah tak, abang? Tong sampah depan pintu memang tak ada. Kalau ada pun tak boleh pakai. Oh, tong sampah ni tak boleh pakai? Kalau depan rumah pun mungkin tak boleh pakai. Sebab apa tak boleh pakai, bang? Malas nak tolong buang. Oh, pasal malas nak tolong, tolong buang lah. Ah, tak apa-apa, tak semuanya lah. Ya, ya. Boleh buang kan. Ya. Kena kita buang kaki satu ni. Jadi apa cara dia, bang, kita ni? Cara tu kita nak kena panggil surat satu blok. Ya, ya. Kita turun. Ha, ha. Ya, ya. Kita turun, kita bagi rekomendasi tangan. Ya, ya. Tapi payah. Ya, ya. Dalam makan masa. Oh, makan masa, no? Makan masa. Tapi kakak buat ni korang lah sikit kubur batu ni lah tu. Ya, ya. Korang lah sikit. Oh, dah buat batu lah, abang? Haa, batu ni kan. Peruntukan dapat mana, abang? Peruntukan ni, haa, KRT. Oh, peruntukan KRT? Haa. Mereka dapat banyak mana, abang, peruntukan, bang? Itu saya tak tahu. Tapi kira banyak lah. Saya, seorang ahli FRN. Haa. Cuma orang kata kawan dengan mereka. Ya, ya, ya. Banyak ya. Buat blok ni, banyak saya buat ni. Ya, ya. Oh, abang buat. Walaupun ni, abang buat sendiri banyak. Betul bila. Di sini tak tukang lama lagi. Kalau macam budak-budak kita nak marah, tak boleh.
dua pintu. Contohnya ni kan? Ha, ya. Ha, dua pintu. Ya, ya. Ha, jadi maklum dia macam ni lah yang buang sampah. Ha, ni kita kenal siapa buang. Ha. Kita boleh kenal siapa buang. Oh, boleh kenal lah orang dia. Oh, boleh kenal siapa yang duduk di atas ni. Ha. Depa ni? Tapi yang teruk itu tang ni lah. Paling teruk sebelum buang batu dia jadi bulat. Oh, tang ni? Tang ni. Jadi mana sebelum buang batu bang? Batu ni dah kurang sikit. Ya, ya. Kita berani duduk lah tang ni. Tidak ayak. Ha-ha. Ayak kotor, ayak apa bang sini? Ayak tak jalan. Ayak tak jalan? Ha-ha. Sangkut jalan. Ya. Oh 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 oh. Ayam melimpah ni? Ayam melimpah. Oh. Ada selalu buang nampak ni. Ya ya. Dia tak ni bahaya dah jalan elok. Ya ya. Nah. Ini buang ni pergi esok dah dekat balik. Nyamuk, nyamuk apa abang sini abang? Nyamuk ni macam-macam nyamuk. Aedes ni. Ha ha. Selalu. Oh, Aedes nyamuk. Orang orang duk kena Aedes kat sini. Aedes ada dulu dah kena. Bila abang yang last sekali kena Aedes? Bulan berapa saya yang kena Aedes? Ingat sebulan dua. Ada orang mati kat sini. Aedes ni? Mati Aedes tak ada lagi dah tertip. Biasa duk wat tu ada-ada lah. Ha. Oh, biasa duk wat dah Aedes ni? Ha. Nyamuk-nyamuk Aedes nama dia? Nyamuk Aedes betul. Oh, okey, okey. Jadi orang kata yang mana tak tahan, ha? Mungkin dia sangkut Aedes. Ya, ya, ya. Kalau yang badan kemas sikit tu, dia tak demam lah. Ya, ya. Dia macam tu. Ya, ya. Dia yang saya buat ni, ya, ya. Bukan kata ni, pasal tak mahu bagi nyamuk. Ya, ya. Mana tahu benda tu nak kena anak kita atau... Ya. Anak saudara kan? Ya, ya. Kita nak mengelak pada...